Sejarah kemerdekaan negara yang dikecapi sejak 67 tahun lalu turut merakamkan sumbangan ulama dan agamawan sehingga terbinanya sebuah negara bangsa yang makmur ketika ini. Peranan mereka hakikatnya terselah sejak Kesultanan Melayu dan terbukti banyak membantu pentadbiran hal ehwal agama, politik malah strategi ketenteraan bagi mempertahankan kedaulatan negara. Tokoh ulama kemerdekaan yang tidak akan terpadam dalam lipatan sejarah negara adalah Allahyarham Syekh Abdullah Fahim yang juga datuk kepada Perdana Menteri kelima Tun Abdullah Ahmad Badawi. Dan ketika pengisytiharan kemerdekaan oleh Tunku Abdul Rahman pada 31 Ogos 1957, sosok penting yang membacakan doa adalah Mufti Pertama Negeri Sembilan, almarhum Syekh Ahmad Muhammad Said, di mana tumpahnya kuah kalau tidak ke nasi. Kepakaran ilmu Islam yang dimiliki almarhum Syekh Ahmad kini diwarisi cucunya, Ahmad Azlan Raihan, yang kini memegang jawatan sebagai penolong mufti bahagian penyelidikan Jabatan Mufti Negeri Sembilan. Beliau dalam pada itu berbangga kerana datuknya merupakan tokoh ulama Melayu Negeri Sembilan. Beliau adalah seorang yang awak cakap terkesan daripada ayahnya yang juga seorang ulama tanah Melayu, Syekh Haji Muhammad Said. Maka beliau ini adalah seorang yang kuat belajar, merantau sampai ke Mekah untuk mempelajari ilmu. Dan apabila balik, beliau mengasaskan madrasah. Beliau mengasaskan madrasah dan beliau memulakan pengajian itu di kalangan ahli keluarga dan masyarakat-masyarakat yang terdekatlah. Dan akhirnya, beliau mengasaskan madrasah As-Sa'idiyah itu adalah berasaskan kepada tradisi madrasah tasawuf yang mana ia membawa kepada pembentukan akhlak. Sementara itu, pensyarah kanan bahagian sejarah Pusat Pengajian Ilmu Kemanusiaan Universiti Sains Malaysia USM, Dr. Azmi Arifin berkata, perjuangan ulama sebelum ini banyak melahirkan kelompok nasionalisme pada abad ke-20 sehingga timbulnya idea pembaharuan dalam sistem pendidikan, terutama pendidikan Islam. Daripada perjuangan mereka ini, yang kita ambil contoh tentang perjuangan kaum muda lah, pada awal kurun ke-20 ataupun sekitar tahun 1900, mereka ini muncul dalam satu kekosongan politik yang wujud pada ketika itu. Tidak ada kepimpinan lain yang boleh mengisi kekosongan wujud pada masa itu yang boleh mencabar penjajahan dan memberi kesedaran kepada masyarakat. Tetapi melalui peranan kaum muda inilah, melalui ulama-ulama mereka yang berjuang untuk memperbaharui kesedaran ataupun untuk memantapkan lagi kesedaran agama di kalangan masyarakat Melayu pada ketika itu. Jelas beliau, perjuangan tokoh agama tidak hanya tertumpu kepada pendidikan Islam semata-mata, malah turut memberi sumbangan besar kepada aspek sosial dan ekonomi yang juga merupakan tunjang utama pembinaan negara bangsa. Laporan Baizura Syafi'i, Berita Al-Hijrah.